Baik, murid-murid, sila keluarkan buku latihan ini. Hari ini kita akan buat muka surat 35, 36, 37 dan 38. Sila tulis tarikh dan hari di hujung macam cikgu pada muka surat ini. Okey, muka surat 35 ada sebuah petikan. Lepas baca, awak perlu jawab, awak pilih jawapan yang betul. Azrul bersekolah di SJKC Nama. Dia berulang alik ke sekolah dengan menaiki bas sekolah. Ibu dan ayahnya tidak dapat menghantarnya ke sekolah kerana terpaksa ke tempat kerja awal setiap hari. Azrul, dia di SJKC Nama sangsue. Dia berulang alik, maksudnya dia pergi dan balik. Okey, dia pergi, 返回学校, 是乘搭学校巴士的. 他的父母, 爸爸妈妈, 没办法载他去学校, 因为他们被逼要去工作地点, tempat kerja, 每天都很早就要去到他的工作地点. Azrul sentiasa mengingati pesan ibunya agar menjaga keselamatan diri, terutama pergi dan balik dari sekolah. Azrul 时常都记得他妈妈的嘱咐, 好让, 要照顾自己的安全, 尤其是去跟回从学校, 去学校和从学校回来. Sewaktu bas tiba di hadapan rumahnya, 当巴士抵达他的家门前, Azrul akan menaiki bas apabila bas betul-betul berhenti. Azrul 会在巴士真的已经停下来了才上巴士. Di dalam bas, Azrul akan duduk sambil membaca buku. Azrul 会在巴士里面一边坐着一边阅读书本. Dia tidak akan bermain-main di dalam bas. 他不会在巴士里面玩耍. Pemandu bas juga akan menegur sekiranya ada kawan-kawannya yang bermain-main di dalam bas. Menegur maksudnya marah ataupun menasihati ataupun memberi amaran. Pasisijina yehui gei jinggau hoze si chuengau rugo hada tongxue you tongxue zai pasilimian wanshua. Ketika tiba di sekolah, dang ta dida xueqiao, Azrul akan mendahulukan kawan-kawannya untuk turun. Mendahulukan maksudnya bagi dia ataupun berikan kawan-kawannya turun dari bas dulu. 到学校的时候呢, Azrul 就会先让他的朋友们先下巴士. Biasanya dia orang yang terakhir turun dari bas. Dia akan mengucapkan terima kasih kepada pemandu bas itu. 通常呢,他会是最后一个从巴士下来的人, 他也一定会向巴士司机说谢谢. Azrul gembira kerana dia tiba di sekolah dengan selamat. Azrul 非常的开心因为他抵达学校,安全的抵达了学校. Okay, sekarang soalan 1 hingga 4, awak cari jawapan berdasarkan petikan yang awak baca. 1到4 的答案呢, petikan 文中里面会有. Okay, cuma di sini, nombor 4, 第四题, 他要你选错的句子. Maksudnya dia nak awak cari pernyataan ataupun perkara yang salah di sini. Maksudnya, tak ada di dalam petikan. Nombor 5, Azrul membaca buku sewaktu di dalam bas. Apakah peribahasa yang sesuai berkaitan sikap Azrul itu? Orang yang suka membaca buku panggil apa? Okay, sini ada clue. U, apa? BK. Awak fikir sendiri. Okay, buka surat 36. Di sini, awak perlu tulis 5 ayat. Bina 5 ayat. Gambar ini berkaitan dengan, ini lampu isyarat ya. Sini ada seorang penunggang motosikal. Okay, sini satu keluarga dalam kereta. Okay, mari kita tengok. Ayat pertama, dia sudah bagi apa? Penunggang motosikal berhenti. Penunggang motosikal
berhenti di lampu isyarat kerana mengapa? Berhenti kerana lampu isyarat berwarna merah. Kerana lampu isyarat berwarna merah. Ayat kedua, penunggang motosikal sedang buat apa? Tengok dia, tangan dia. Hatai membetulkan topi keledai yang dipakainya. Membetulkan, saya jenilah, atau sejujung topi keledai, tokui yang dipakainya. Okey, nombor tiga, Encik Lam, inilah Encik Lam menunggu lampu isyarat. Menunggu lampu isyarat bertukar, bertukar ke apa? Warna hijau, bertukar kepada warna hijau. Nombor empat, Mei Fong, Mei Fong tengok di belakang, Mei Fong membantu adiknya buat apa? Ancuan tai jau, tali pinggang keledar. Memakai tali pinggang keledar di tempat duduk belakang. Ceseti sike tetaan. Okay. Mei Fong membantu adiknya memakai tali pinggang keledar di tempat duduk belakang. Mei Fong pangkata titi. Tai naga ancuan tai zai hou mian de zuo wei. Nombor lima, Puan Lam, inilah orang ni, Puan Lam duduk di sebelah suaminya sambil buat apa? Tengok, dia sedang menggunakan telefon kan? Sambil menjawab panggilan telefon. Puan Lam ne zuo zai ta zhang fu de ge bi, yi bian ting dian hua. Okay? Okey, sini ialah apa yang saya sebut tadi. Kalau tak dapat ikut, awak boleh pause video dan tengok kembali. Jika anda tidak mengikuti, anda boleh pause atau berhenti untuk mengulangi pengajar mengatakan. Okey, muka surat 17. Soalan objektif ABC. Okey, kalau awak tak faham maksud perkataan, cari guna kamus. Okay, jauh zidian lah. Cekat ziti zua. Okay, sini. Bina ayat tanya. Kita pernah belajar ini. Woman yu shui guo cekat. Ayat tanya. Ayat tanya mesti akhir dengan tanda soal ataupun tanda titik. Ni wen ju iting si jie su yong tanda soal. Okay, tanda soal ni zidaw lah. Yi wen hao. Okey, tengok jawapan dia. Mudah sahaja. Mari saya ajar kamu. Ha, mudah sahaja. Okey. Fikirlah apa yang sepatutnya orang ni tanya. Dia nak tanya cara kan? Kalau cara kita guna kata tanya apa? Kita guna kata tanya untuk cara. Bagaimana? Okey, penyepit. Inilah penyepit kan, dia nak belajar cara mengguna penyepit daripada ni murid ini kan. Jadi fikirkan cara untuk tulis ayat tanya menggunakan bagaimanakah, hayo zhe ge penyepit kuai zi, bagaimanakah cara untuk menggunakan penyepit akhir dengan tanda soal. Okey, sini. Murid ni, Doris kata, bau bunga malai ini sungguh harum. Cinta pun jawab, betul. Doris titik. Bunga malai ini, sambung. Okay. Awak setuju dengan apa yang Doris kata? Awak setuju, betul Doris, bunga malai ini sungguh harum. Awak setuju dengan apa yang Doris kata? Jangan lupa titik ya. Okey, di sini ada satu peribahasa untuk soalan tiga. Bagai cincin dengan permata dan bagai pinang dibelah dua. Okey, dua-dua peribahasa ini bermaksud pasangan yang sama cantik dan sama pandai. 这里有一个谚语呢，有两个谚语是一样的意思来的。第一个是 bagai cincin dengan permata，
第二个是bagai pinang di belah dua. 两个的谚语呢都带着同样的意思，那就是一对新人或者是一对情侣或者是夫妇，他们是非常的配的，还有非常的漂亮。Okay, sini. Nyatakan satu peribahasa yang sesuai berdasarkan gambar dan pernyataan yang diberi. Okay, pasangan pengantin, 这对夫妇, sungguh sesuai dan padan, 非常的适合, 看起来也非常的合衬. 这个时候呢, 你就用哪一个谚语呢? Okay, pilih satu peribahasa yang saya bagi tahu tadi. Okay, 当你看到一对新人, 你就会用 bagai pinang di belah dua, 或者是 bagai cincin dengan permata. 如果你跟不上的话, 你就 返回去前面的暂停一下. Ok, kalau awak tak dapat ikut, balik depan sikit untuk tulis peribahasa itu. Pilih satu sahaja. Ok, itu sahaja. Sekian, terima kasih.